Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sebelum kita start, boleh baca doa sebelum belajar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Dah sedia ke? Dah. Sedia ke? Dah. Dah bersedia ke? Dah. Boleh maklumat teruskan? Boleh. Okey, terima kasih. Okey, boleh buka buku teks. Maklima ada bagi kerja ke? Ada. Kerja apa ya? Baca. Baca muka surat. Kesan apa? Surat. Eh, bukan baca, buat. Buat. Bukan surat. Ke surat 34 tu. 34. Tita 34. Tita 34. Yang nombor 2 tu kena buat macam nombor 1. Dah siap belum? Dah. Mak Lima terlupa pula nak send kan? Tak nak buku. Tapi tak apalah, ramai dah buat kan? Okay. Boleh hantar dekat Malima, nanti Malima tanda. Okay, yang ni kan? Betul tak? Betul. Okay. Jadi kita dah sampai muka surat 34. Dah ready ke nak exam? Dah. Bila exam Malima? Belum. Bila exam? Bila? Lepas. Esok. Lepas ulang kaji kot. Minggu depan. Alamak. Esok kan dah bulan 6. Bulan 6. Dalam bulan 6. Kamu akan exam. Bulan 21 hari ni. Jadi study betul. Sebab sekarang kita bukan face to face kan? Betul. Sekarang kita online. Jadi Malima risau sangat. Irsyad. Siapa lagi? Akilah tak risau. Akilah, Razan, Malima tak risau. Umar, Malima risau Umar ni. Okay, Ahmad Darwish, ni paling risau ni. Afiz Zikri. Banyak salam. Macam mana ni? Kena dapat A tau. Malima punya subjek nanti. Okay. Jadi kita teruskan muka surat 35. Boleh buka muka surat 35. Tak, buatkan Maggi juga. Apa nak Maggi juga? Siapa yang nak Maggi tu? Okay, kita tengok muka surat 35. Mari baca. Mari Mas suruh baca kan? Dah. Apa kita tengok balik? Dah baca doa kan? Dah. Taklah risau, Mak Lima lupa je. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Kita tengok muka surat 35. Mak Lima pun dah buka ni, muka surat 35. Mari baca. Ni gambar apa ni? Yang gambar pertama ni gambar apa ni? Gambar keju. Nenas kan? Betul tak? Betul. Siapa pernah makan pajeri nenas? Saya tak pernah. Tak pernah.
Tak pernah, tak pernah. Dia masam. Ah, dia masak. Pak Jati, Nana rasa masam. Ah, masam kan? Ah, siapa yang pernah makan, dia tahu rasa dia macam mana. Okey, Pak Jati nenas. Ah, yang baru masuk boleh baca doa. Okey, yang baru masuk boleh baca doa. Yang dah, yang tengah masuk pun harap bersedia lah. Okey, sementara tu sekejap. Arafmah. Iman Safia ada ke? Tak ada kot. Okey, kita teruskan ke surat 35 tadi. Okey, Pajari nanas. Pajari nanas. Okey. Kat sini apa dia punya suku kata dia? Macam mana nak pecahkan suku kata dia? Apa suku kata pertama vokal A? Jadi. Ha? Jadi. Ha kan? Betul tak? Apa? Tak? Putus-putus lah maklimah. Ha? Putus-putus. Putus-putus. Okay. Tak pun. Tak dah. Tak. Lain kamu tak? Saya dengar sikit-sikit. Dengar sikit-sikit. Mak, tak kuat kan? Haa. Dengar tak? Kuat. Jelas. Okey, kita teruskan. Macam mana kita nak pecahkan suku kata ni? Nak bahagi suku kata pertama apa? Suku kata kedua macam mana? Suku kata ketiga macam mana? Siapa tahu? Ammar, what are you doing, Ammar? Conteng Mak Limah punya ni. Okey. Apa suku kata yang pertama? Dekat Pajeri ni, apa suku kata pertama? Apa dia? Hello. Apa dia? Cepat. Apa suku kata pertama? Mak Limah baru ajar. Negeri. Alif. Haruan. Ikan. Masih gambar yang pertama, sayang. Okay. Oh. Tengok ni. Pajeri. Nampak tak slide Mak Limah? Bukan slide. Mak Limah punya ni nampak tak? Nampak. Nampak. Okay, sekarang kita Pajeri kan? Kita yang pertama kan? Zah. Yeah. Jadi macam mana nak eja Pajeri? Macam mana kita nak pisahkan dia? Di sini. Nampak tak? Macam ni kan eja Pajeri kan? Tak? Jadi, Pajeri? Pajeri. Okay. Pajeri lah, dia kata Pajeri. Pajeri, kan tu huruf Pa. Ya, yeah, kalau dalam Jawi, dia bukan Pa. Yep. Faham tak? Ba. Tapi B. Pa. Pa ada titik Pa. Dia bukan Pa titik satu, bukan? Siapa tunting ni Mak Limah punya ni? Bukan saya. Amar. Ini nak besarkan? Kita punya shirt. Nampak tak? Amar lah. Apa shirt? Bertuduh je. Hah? Hello. Aku ni, nampak nama kau ni. Ni jangan bercakap. Okey, nampak tak Pajeri? Mak Limah tulis. Bukan sekarang. Jadi nampak
Dekat mana buku kata pertama dia? Kan? Betul tak? Betul-betul padri, padri. Betul. Pa. Pa ni huruf. Kalau Jawi dia apa? Biru. Merah. Pa. Merah. What is merah? Blue. Eh, red. What is blue? Bukan, Malima bukan tanya warna. Malima nak tanya ni, nampak tak? Warna wishet. Haa, nampak tak? Besar tu. Pajeri ke pajeri? Kenapa pintu? Kenapa pintu? Eh, jepari. Pari. Jangan main-main. Okay, nampak tak? Nampak. Nampak. Kenapa ni? Pajeri. Jadi kat sini huruf pa dekat mana? Huruf pa dekat depan. Ini kan? Tentang? Okey lah. Nanti tak faham. Malima tak nak ulang ya. Tak pekat. Aduh. Okey, ni nak belajar ke tak nak ni? Nak. Kalau nak, tolong fokus. Okey? Nanti tak dengar kalau Mak Lima bercakap. Dah semua nak bercakap. Mak Lima nak bercakap. Alisha okey? Okey. Okey, saya okey. Okey. Boleh buka muka surat 30 berapa tadi? 35. Yang baru masuk boleh buka, buka muka surat 35. Dah. Okey. Boleh Mak Lima teruskan? Boleh. Okey. Boleh. Dah jangan bercakap. Kalau bercakap, Mak Lima tak nak bercakap. Okey, Mak Lima teruskan. Pajeri. Jadi kat sini. Kita nak eja. Kan Mak Lima dah ajar before ni kan? Sebelum ni kan Mak Lima dah ajar. Pa. Pa ni huruf pa. Apa dalam tulisan Rumi? Pa ni huruf apa? Mak Lima. Huruf tamrin. Pa ni dalam tulisan. Lima. Sangkut-sangkut. Ya ke? Sekejap. Sekejap sayang. Sangkut-sangkut. Cuba mutekan nama. Cuba mutekan nama. Macam mana? Macam mana mutekan nama? Tak apa. Kita dah mute dah. Sekejap. Okey, diam-diam. Pa. Pa dalam tulisan Rumi ataupun tulisan huruf apa? Apa Malima nak cakap tadi? Dalam tulisan ni. Hello, dengar tak? Dengar. Okey, macam mana nak eja pajeri dalam tulisan Rumi? P A J E R I. Okey, contoh bayangkanlah dekat kotak hijau sebelah tu muka surat 34. Bayangkan bukan bayangkan. Tengok kat situ kan ada tiga kotak kan? Hello, nak bercakap lagi ke? Dengar tak suara Mak Lima? Dengar. Okey, jangan bercakap. Okey, jadi kita tengok kotak. Ada tiga kotak tu yang hijau. Kita bayangkan dekat situ kosong. Okey. Yang dekat perkataan-perkataan tu, kita bayangkan tu kosong. So, kita nak ambil pajeri ni. Okey, tulisan perkataan pajeri ni, kita nak letak dalam kotak tu. Okay. Hello. Faham tak? Hello. Okay, Malima bagi contoh lah macam ni. Sekejap. Alamak. Mana ni? Haa.
Baik. Okey, contohnya ada kotak, ada 4 kotak. Kan? Malma lukislah boleh tak? Boleh. Boleh. Ya, sengit eh. Okey, contohnya macam ni. Alamak, jap. Macam mana nak buka Microsoft tu kan dia lag pula. Dia internet dia ni pula. Okey, bayangkan sini. Macam ni. Dekat sini bayangkan jam. Okey, tolong mute. Okey, kat sini Jawi. Kat sini suku kata ketiga, suku kata kedua dan yang pertama. Jadi kat sini contoh Pajeri. Pajeri ni contohnya ada dalam ni. Kita nak pecahkan ni. Okey, boleh? Setakat ni boleh tak? Sebelum Mak Lima teruskan. Boleh. Boleh. Pajeri kat dalam ni. So kita nak pecahkan macam mana? Kat sini suku kata yang pertama dia apa? Suku kata yang pertama dia apa? Tadi ni tengok ni. Pak Alif. Bisa Rumi PA. PA. Lepas tu J. R-I-R-I. Okey, ini suku kata pertama. Ini yang kedua. Ini yang ke? Tiga. Setakat ni boleh ke tak, Mak Lima? Boleh. Okay, dan yang seterusnya, Haruan, Raja Wali, Harimau. Kan dah tahu kan? Before ni dah belajar kan? Mak Lima dah ajar kan? Tak? Jadi kita teruskan tengok muka surat 38. Okey, boleh buka muka surat 38. Dah. Okey, muka surat 38. Unit 2. Apa yang kita nak belajar? Sebelum ni kita dah belajar kata asal bahasa Melayu kan? Suku kata kata asal bahasa Melayu. Jadi sekarang kita nak belajar suku kata bahasa Inggeris. Buku 3 suku kata pada perkataan bahasa Inggeris. Boleh jelas? Boleh. Okey, kita tengok yang pertama. Bateri. How to spell bateri? Dalam tulisan Rumi. B-A-T-E-R-Y. B-A-T-E-R-I. Okey, bagus. Bateri. Melayu. Tak ada T pun. Tak ada T. Okey. Butter. Bukan butter. Battery. Kalau orang panggil battery kan, betul tak? Betul. Dia macam slang bahasa Inggeris. Sebab dia how to spell battery in English? How to spell battery? A-T-E-R-Y. Itu dah bahasa Melayu kan? Y. I tu panggil dari Inggeris. R-Y. Okay. Ini yang pertama. Gambar yang kedua. Apa ni? Gambar apa ni? Lampu. Lilin. Lampu.
Lilin. Lama apa? Lem. Lilin. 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 Ah, lampu apa ni? Gasulin. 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 Lampu. Gasulin. Minyak. Gasulin. Gasulin. Lampu apa ni? Lampu minyak? Minyak. Lampu minyak tanah. Lagu. Oh. Eh, lagu pula. Radio. Tak, lampu minyak tanah. Apa lampu minyak tanah? Ha, gasolin. Gasolin ni dia dalam Inggeris. Oh, gasolin. Okay. Apa tu? Lampu minyak tanah. Kalau tak tahu nanti search Google. Lampu gasolin ni apa? Okay, lampu gasolin ni, dengar-dengar. Lampu zaman dulu. Okay, sebelum ada elektrik. Sebelum ada elektrik. Kan? Guna gasolin. Gasolin ni zaman dulu punya kan? Betul. Okay, yang ketiga. Ni apa? Fakulti. Okay. Fakulti. Fakulti. Apa ni? Fakulti tu macam mana-mana cakap? Bangunan, okey, yang ini kalau kamu masuk U nanti, kamu tahulah fakulti tu apa. Okey, macam abang-abang kamu fakulti kan, balik fakulti kan. Okey, fakulti ni ada dekat setiap universiti. Kiranya dia jabatan untuk college. Contohnya, maklumah bagi contoh lah ya. Cakap lagi ke? Okey, contohnya fakulti pengajian bahasa ataupun fakulti pengajian pendidikan. Macam tu. Okey, jadi kat situ adalah bangunan untuk kos ataupun untuk aliran pendidikan sahaja. Faham tak? Faham tak fakulti ni apa? Faham. Siapa yang ada abang, ada kakak, boleh tanya fakulti tu apa? Okey, boleh? Yang seterusnya, radio. Radio. Okay. Radio. Tahu kan radio ni apa kan? Akilah Ana. Tahu. Radio tu apa? Speaker. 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 Radio tu dia macam nak dengar lagu tu kan? Speaker lain. Speaker tu macam connect dengan handphone kan? Radio ni lain. Kuatkan lagi. Dia mengeluarkan. Tak kisahlah dia macam boleh dengar lagu. Kadang ada azan. Betul tak? Kan zaman tu. Sekarang kan dah canggih kan radio-radio kan? Okay. Boleh? Boleh. Okay, barulah kita masuk. Apa dia? Bukan apa dia. Macam mana kita nak pecahkan satu perkataan tu kepada suku kata pertama, suku kata kedua dan yang ketiga. Tapi ini dalam bahasa Inggeris. Okay, maklumat ulang. Kita akan belajar macam mana kita nak pecahkan suku kata yang pertama sampai suku kata yang ketiga menggunakan perkataan bahasa Inggeris. Sebelum ni kita dah belajar perkataan bahasa apa? Melayu. Bahasa Melayu. Kan? Sekarang kita belajar perkataan bahasa Inggeris. Tengok yang pertama, calendar. Calendar. Macam mana kamu sebut? Calendar. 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 Okey, jadi kita tengok. Ka. Suku kata pertama, pola A, ka. Ka tu huruf apa? Huruf. Okay, ka tu huruf apa dalam Jawi? Ni kan? Kaf kan? Kaf dengan alif. Kaf dengan alif. Bagus. Suku kata yang kedua apa dia? Lilin. Apa huruf dia?
Afiq Zikri. Suku kata yang kedua apa dia? Asyik Irsyad je. Yang lain? Ifah. Suku kata yang kedua dia apa? Tolong fokus ya. Tak faham. Suku kata yang kedua dia apa? Kat ni. Dekat huruf Jawi ni, suku kata yang kedua huruf apa? Lam. Lena. Lam. Lam. Lam dengan. Lam dengan. Ya dengan. Nah. Lam. Ifah. Ifah. Lam. Ya. Ya. Na. Dan. Bro. Ha? Bukan. Okey, tak apa. Suku kata yang ketiga apa dia? Afnan Damia. Afnan Damia, suku kata yang ketiga apa? Hey. Dah kenapa terbising lah. Eh, diam, diam. Itu suara siapa tu? Uwais eh? Amma. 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 Mana kita buat apa-apa? Entah. Okay, Malima nak. Iman ada Iman? Iman Muhammad? Tak ada kot. Iman? Ada, Iman ada. Senyap je. Okay, tak apa. Kita cuba. Malima tak nak Razan sebab Malima tahu Razan boleh jawab. Malima nak. Ammar Darwish. Amar. Suku kata yang ketiga. Yang ketiga. Ya. Yang dar tu eh. Yang dar tu eh. Tak tahu. Ajar tadi apa? Apa? Malima ajar apa? Ka. Lam. Lam ya. Mama, aku nak buka buku. Bukalah ni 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 ni. Ah, ni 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 apa ni apa. Eh, jangan dulu. Oma siap sedia ya lepas ni. No. Ha, cepat Oma. Apa dia? D A R. Amar. Apa? Ah, D A R. Dalam Jawi apa dia? D A R. E-A-R. Ya. Yeah. Apa am? Tadi Malima ajar macam mana? Oma. Oma. Apa suku kata ketiga dia, Oma? Cepat, Oma. E-A-R, apa dia? E-A-R. Apa dalam Jawi? Dalam Jawi dia apa? Tak tahu. Oma, Oma, Oma. Oma. Dan? Padan muka. Dan dengan? Dan dengan? Oh, okey, bagus Oma. Alam! Amar nak kena denda ni dengan Mak Lima ni. Ha. Okey tak apa. Ha? Lagi satu. Mak Lima nak Farishah. Keramal. Okey, perkataan ketiga. Amar, jangan macam tu Amar. Okey, Keramal. Farishah. Ni tengok. Ha. K-A-K. Huruf apa? Alif. Dah. Tak apa ya. Oma. Irsyad. Oma. Suku kata kedua apa? Ma.
Ra alif. Okey, bagus. Ama jangan bercakap, Aman. Malima tengah mengajar. Okey, ra alif. Yang ketiga. Ama Darwish. Apa dia Ama Darwish? Yang ketiga. Hai, senyap dah, Ama. cepat. Apa dia? M-E-L. Nampak senang je. Saya. Siapa saya tu? Uma, tak apa. Kita bagi orang lain. Ma, tak boleh jawab. Ma. Okey, Akilah. Akilah. Ya. Kata yang ketiga. Mek? Mek. Hai, Ama, kenapa penting? Mim. Turut. Ya. Lam. Okey, bagus. Lam. Ya, lam. Jadinya M-E-L, caramel. Okey, setakat ni faham tak? Faham. Senang je kan? Tak ada. Senang je. Senang je. Siapa tu? Sikit-sikit. Okey. Jadi tugasan kamu senang. Okay. Tugasan kamu homework. Apa Ama? Buku surat mana Bu Anna? Okey, kerja rumah. Kamu kesal 40. Happy. 40. Teks, kesal 40. Aktiviti. Alima baca kan? Baca kan? Bukan baca. Latihan. Oh, buat. Buka surat 40. Buat yang macam. Buku teks. Buku teks, Irsyad. Buku 80, nombor 1. Dengan 80. Nombor 2. Itu sahaja. Okey. Dengan nombor 2. Nombor 2 tu baca. Bapak lima saya tak dengar lah bising. Diam. Yang lain diam. Malimah ulang. Buku surat 40. Aktiviti nombor 1, jawikan mengikut pecahan suku kata. Dekat situ kan dia kata secara lisan, betul tak? Kan? Secara bercakap. Tapi sebab kita online, jadi Mualimah nak minta kamu tulis dalam buku tulis. Okay? Tulis dalam buku tulis. Vanilla macam mana yang tadi Mualimah dah ajar. Kemudian yang kedua. Mari baca. Penyakit malaria sangat bahaya. Yang ini kamu baca sendiri, nanti kelas akan datang. Kita akan belajar lagi. Okey? Razan boleh? Mana? Mana? Kita dengar word dan kutuskan. Apa dia? Nanti dengar perkunti. Tak dengar. Fakulti dengan waranti ya? Bukan. Faham tak? Buat muka surat 40, satu page tu. Buku? Kamu. Buku? Buat kat buku tulis. Atau tak, buku apa? Buku teks ke buku aktiviti? Okey. Okey, kalau ada soalan boleh tanya Mualimah. Okey? Suzila ni siapa? Tak tahu. Hanan. Suzila tu Hanan. Okay. Jadi itu saja untuk kelas kita malam ni. Boleh baca doa selepas Bismillahirrahmanirrahim. Bye.
Ini sampai bila nak bayar? Apa pelik? Jom kita ni.